Ni bilik kita ke? Besarnya. Nasib baik kita dapat bilik yang besar untuk kita semua. Kakak nak tidur kat atas ni lah. Kakak ambil double decker. Mana boleh? Tu katil saya lah. Turun dari situ. Yulah, Mama ada baca yang katil bawah ni paling selesa sebenarnya. Jadi, di katil saya lah. Selesanya. Terima kasih, Mama. Terima kasih, Mama. Pandai, Mama. Baiklah, jadi katil ni untuk kita bertiga. Semua orang sibuk pasal katil. Kita nak pergi sambutan selamat datang lah. Korang tak nak ikut ke? Sambutan mestilah saya nak ikut. Saya nak bergaya sikit lah. Oh yes, terus ada sambutan atas kapal ni. Saya harap ada banyak makanan dengan minuman. Okey keluarga Vogel, korang dah bersedia? Bolehlah kita bercuti. Tunggu kejap. Emma, Yulian, Hana, Papa mana? Martin? Martin, awak tidur ke? Kita kenalah berseronok sikit. Kita kan tengah bercuti. Alah, jomlah. Apa dia? Saya tak tidur pun. Saya berlakon je lah. Hehe, awak terkena. Awak nampaklah pula. Hana, ni klip baru ke? Yelah, saya pakai klip baru. Saya pakai kalau ada majlis istimewa je. Macam hari ni, sambutan selamat datang. Dah mulalah. Jom kita bergaul dengan orang lain. Saya dah nampak Puan Digit dengan suami dia. Encik Syilik lah. Inilah kali pertama kita bercuti. Hai cikgu-cikgu. Buat apa tu? Hai Hana. Kita orang tengah minum jus cherry lah. Awak pun nak? Tak nak lah. Saya nak blueberry juice. Saya lebih suka tu. Okeylah macam tu Hana. Jaga diri. Selamat bercuti. Yelah Hana. Jumpa lagi. Cikgu rindu Max tak? Saya rasa bagus kita dah cuti. Tapi saya teringin nak mengira balik lah. Yulan, baik awak duduk dengan kita orang sebelum awak hilang. Nanti habis huru-hara. Awak duduk dengan Papa ni. Hai Yulan. Hello, ni saya lah. Yulan, jomlah. Hai Ashley. Seronoknya saya. Awak pun ada kat sini. Ni memang impian terbesar saya lah. Saya memang impikan macam ni. Sekarang awak betul-betul ada kat sini. Oh, apa tu? Saya nampak kawan Yulian lah. Tu Ashley kan? Dia kan suka Yulian. Mana ada lah Emma. Abang tak suka dia pun. Yulian, bagusnya kalau kita berkawan baik. Takkanlah. Nampaknya Kapten tu ada benda nak cakap lah. Selamat datang on board kapal ni. Selamat sejahtera semua. Saya Kapten kapal ni. Maafkan kami sebab bukan semua keluarga dapat masuk. Sekarang ada semua dah masuk. 1-2 je yang tak berapat masuk. Mana boleh Encik buat macam tu? Habislah Encik nanti. Saya akan saman Encik. Habislah. Hari ni kita ada buffet pizza untuk semua. Tuan-tuan, puan-puan boleh makan serapa banyak korang nak. All you can eat. Tunggu kejap. Saya mimpi ke memang macam tu? Saya boleh makan berapa banyak pizza saya nak? Memang hebat lah. Betul ke rantai saya hilang? Mana dia pergi? Betul ke awak pakai rantai tu? Betul ke ni? Apa dah jadi ni? Rantai Mama dah kena curi lah. Tidak. Martin, awak dengar tak? Mak Ashley punya rantai kena curi lah. Tadi dia pakai rantai tu. Baru je tadi. Abang ambil satu pizza terus. Mungkin saya boleh makan separuh. Tu, tapi bukan crust dia. Yelah Puan Digit, mula-mula memang saya ada masalah dengan cikgu tu. Lepas tu cikgu datang. Semua memang bagus. Hana, cikgu rasa bapa awak panggil awak lah. Yelah, cikgu rasa memang papa awak tengah panggil. Baik awak pergi balik. Taklah, mama papa saya cakap saya boleh jalan-jalan sikit. Saya kan dah besar. Lepas ni saya pergi balik kat diorang. Tapi sekarang saya boleh duduk dengan cikgu kejap. Taklah Hana, cikgu rasa baik awak pergi kat mama papa awak. Tengok cikgu dengar suara papa awak lah. Awak dengar tak? Pergilah sekarang. Betul ke papa panggil saya? Saya seronok lah tadi dengan keluarga Syilik tu. Encik Syilik cakap je ke memang papa ada panggil saya? Hana, tu pun awak. Korang ada pizza. Kakak nak sikit boleh? Tadi saya pergi kat cikgu Max saya dengan guru besar saya. Lawaklah juga. Hana, papa ada soalan. Tadi awak pakai klip rambut emas yang cantik kan? Mana dia pergi? Betul lah. Tadi saya pakai ada kat rambut saya. Sekarang tak ada. Sedih pula. Saya dah tak nampak lah benda tu. Puan pasti ke benda tu hilang atas kapal ni? Rantai Puan kena curi? Alamak.
Encik kena uruskan lah. Rantai tu memang penting untuk saya. Tu harta pusaka. Puan bukan masukkan rantai kat lengan ni kan? Taklah, ni gelang. Rantai orang pakai kat leher lah. Sorry, saya tak tahu. Nampaknya ada orang mencuri lah. Pencuri, saya tahulah. Yulan Hana, marilah sini. Kita ada benda nak bincang. Emma ada apa? Emma apa nak pizza lagi ke? Awak tak sampai meja ke? Taklah, ni bukan pasal pizza. Atas kapal ni ada orang curi benda lah. Sekarang kita boleh jadi detektif. Yulan, Hana dengan Emma. Dream Trio. Ada kecurian dalam kapal saya. Tak baguslah. Mesti agensi pelancongan tak nak kerja dengan saya dah. Siapalah yang boleh jadi ni? Saya tak tahulah, tapi ada orang ambil rantai anti tu. Tu Mak Ashley lah. Saya rasa saya tahu siapa. Laki yang jual aiskrim tu sebab dia kan banyak aiskrim. Mesti dia kaya. Kakak tak rasalah dia tak pakai barang kemas pun. Kakak rasa dia tak suka barang kemas. Mungkin budak dua orang tu, dia orang nak duit poket lebih. Tapi dia orang selalu ada kat pizza je. Pasangan tu nampak semacam lah. Dia orang asyik berdiri kat pool je. Tapi kakak rasa dia orang tak bergerak langsung pun. Mungkin Encik Syilik dengan isteri dia. Tapi tadi kan kakak ada dengan diorang. Taklah, diorang tak pergi mana-mana. Diorang ada kat situ je. Korang, saya tahulah siapa yang buat. Saya dah selesaikan masalah ni. Perempuan kat belakang tu. Perempuan mana? Perempuan kat belakang yang rambut gelap tu ke? Tu Puan Jijik lah. Takkan dia lah. Dia ada kat situ dari tadi. Taklah, bukan yang tu. Yang belakang tu. Yang rambut merah pendek tu. Kita kena ikut dia lah. Saya rasa dia yang buat. Kan bagus Martin, budak-budak tu tengah sibuk. Kita ada masa untuk kita berdua. Betul lah, sunyilah kat sini. Senyap sangat pula untuk anak-anak kita. Mana dia orang? Saya tak nampak dia orang. Banyaknya barang yang saya dah ragut hari ni. Wow, berkilaunya. Tu dia lah. Dia dah curi lah. Jom korang. Jangan bergerak. Kita orang dah tangkap Puan. Puan jangan pergi mana-mana. Apa korang nak daripada saya ni? Saya tak curi apa-apa lah. Ni semua barang kemas saya. Kita orang dah tengok Puan lah. Puan dah mencuri. Yelah, kalau Puan tak mengaku, habislah. Tuan-tuan, puan-puan, saya ada pengumuman penting. Terima kasih kat budak bertiga ni. Apa nama korang? Yulan, Hana dengan Emma. Kita dah berjaya tangkap pencuri barang kemas. Tak ada masalah lah. Kita orang memang detektif yang bagus lah. Senang je untuk kita orang. Saya gembira sangat saya dapat rantai saya balik. Saya memang takut tadi. Sekarang saya dah dapat dia balik. Yulan, baguslah awak. Awak dah jumpa rantai tu balik. Yulan, sinilah. Bagus Tim Vogel. Tim Vogel, baguslah kita.